أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على إمام الأنبياء والمرسلين خاتم النبيين سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقدوتنا النبي الأمين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yang saya hormati pengerusi Surau Al-Munib, yang saya kasihi Ustaz Muhammad Zain, Tuan Imam, yang saya raikan Tuan Bilal dan seterusnya seluruh jemaah masjid, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, segala pujian dan kesyukuran kita merafakkan ke hadrat Allah Subhanahu wa taala atas nikmat al-Islam, atas nikmat kita umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, golongan yang berjaya insya-Allah di dunia dan akhirat kerana kita adalah atba'u nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah Subhanahu wa taala sebut dalam surah Al-A'raf ayat 157, الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون. Surah Al-A'raf ayat 157, Allah Subhanahu wa taala sebut, alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummi. Allah Subhanahu wa taala memuji golongan yang ikut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan sifat-sifat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang disebut dalam Quran, ar-rasul an-nabiyya al-ummi. Rasul, Nabi, Ummi. Al-Ummi yani la yaqra' wa la yaktub, buta huruf. Sifat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alladhi yajidunahu maktuban 'indahum fit Tawrat wal Injil. Sikap dan ciri-ciri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah tercatat sejak beribu-ribu tahun yang lepas dalam Al-Injil wa Tawrat, dalam Tawrat dan Injil. Sebab itu Allah Subhanahu wa taala memuji mereka yang ikut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sama ada golongan orang Islam ataupun Yahudi dan Nasrani yang ikut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sebab mereka tahu kebenaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan, hok duduk sana. Sejuk lagi ke apalah. Tak saya ikut sekali. Dia lebih comel bila rapat jemaah eh. InsyaAllah kalau nak panggil boleh kot. Kita jemput insyaAllah panggil. Jangan takut. Orang Arab ni tak kekal kan. Sila insyaAllah. Kalau kita nak rapatkan insyaAllah jurang boleh juga. Allah Subhanahu wa taala suruh kalau kita berada dalam majlis ilmu supaya kita merapatkan jurang di antara kita eh. Allah Subhanahu wa taala sebut, يا أيها الذين آمنوا إذا قيل لكم تفسحوا في المجالس فافسحوا يفسح الله لكم وإذا قيل انشزوا فانشزوا يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات والله بما تعملون خبير. سورة المجادلة
Tapi saya tak ingat ayat berapa. Rasanya 16 ataupun 17 gitulah. Surah Mujadalah. Allah Subhanahu wa taala suruh menyeru kita, ya ayyuhallazina amanu idza qila lakum tafassahu fil majalis. Tapi sebenarnya ayat ni Allah Subhanahu wa taala turunkan atas sahabat bila mereka berada dalam majlis ilmu bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mereka ni duduk rapat sangat. Rapat, orang Kelantan kata rapat ji. Rapat sangat sehingga tak ada ruang. Orang bangun siapa tu? Orang hok mari lewat sikit nak masuk, tak ada ruang. Sahabat kau rapatkan, tak beri ruang. Sebab mereka sayang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalau boleh mereka tak sibuk beri ruang kat orang lain. Nak duduk rapat dengan Rasulullah. Tapi nyaknyo kat orang bangun siapa? Nyaknyo, tuan-tuan faham tak nyaknyo? Nyaknyo tu saya. Kesian. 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 Minta maaf cakap Allah. Kecik besuk ni dia lain sikit. jadi Allah Subhanahu Wa Taala kata ya ayyuhallazina amanu idza qila lakum tafassahu, bila kamu disuruh buka ruang dalam majlis ilmu, fafsahu, buka ruang, yafsahillahu lakum, supaya Allah Subhanahu Wa Taala meluaskan tempat kamu. Wa idza qila shuzu fanshuzu yarfa'illahu alladhina amanu minkum, dalam majlis ilmu kelebihan dia tuan-tuan, Allah Subhanahu Wa Taala akan mengangkat darjat kita insya-Allah di sisi Allah insya-Allah. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul 'ilma darajat. Orang beriman dan orang yang berikan ilmu, Allah akan angkat darjat dia lebih tinggi insya-Allah. Tuan-tuan rahmati Allah, sambung ayat tadi, falladhina amanu alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyyal ummi alladhi yajiduna, yang mereka jumpa nama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maktuban 'indahum fit tawrat wal injil, maktub yani tertulis ciri-ciri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fit tawrat wal injil, sebut dalam at-taurat dan injil. Dan ada satu kisah masya-Allah, ahlan wa sahlan, orang dengan bawa siapa sahabat kita, dia lewat sikit kesian, dia duduk sangkut dalam jin tadi, dia kata minta maaf tak, sangkut dalam jin, tak apa siapa juga, sebab hari ni kuliah lewat sikit, siapa aku sebelum malah tak apa. Tak boleh juga suara tak apa-apa sedap tu tuan, minta maaf. Dia jaa Ata' ibn Yasar, ibn Yasar minta maaf, Ata' ibn Yasar qal laqitu Abdullah ibn Amr ibn al-As. Ata' ibn Yasar seorang tabi'i, dia jumpa seorang sahabat, anak kepada sahabat, Abdullah ibn Amr ibn al-As radhiyallahu anhuma, ayah dia Amr ibn al-As, seorang sahabat yang hebat. Faqultu akhbirni an sifati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fi at-Taurah, hal qara'ta anha shay'an. Abdullah ibn Amr ibn al-As ni di jenis baca banyak kitab orang Yahudi dan Nasrani, banyak baca kitab Taurat ni. Jadi kata, adakah betul ke awak masa duk ngaji duk baca kitab Yahudi ni atau Taurat ni, ada kedek tuan-tuan? Tak apa kecik Kelantan, bukan sokmo tapi tak apa insyaallah boleh, dia tersasul tu minta maaf. Ada kedek engkau baca mengenai ciri-ciri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang disebut dalam at-Taurah? Qal ajal, na'am, wallahi innahu la mawsufun fi at-Taurah bi ba'd sifatihi fi al-Quran. Sesungguhnya banyak sifat-sifat Rasulullah, ciri-ciri Rasulullah yang sebut dalam Quran ada sebiji serupa dalam At-Taurah. Di antaranya, ya ayuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira. Ayat ni ada dalam surah Al-Fath ayat 8 ayat 9, dan ada juga dalam surah Al-Ahzab. Allah Subhanahu wa taala sebut, ya ayuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allahi bi'iznihi wa sirajan munira. Ya ayuhan nabiy inna arsalnaka, wahai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allah Subhanahu wa taala kata, Allah telah utuskan engkau, inna arsalnaka shahidan, saksi atas umatmu supaya mereka kata la ilaha illallah muhammadur rasulullah, shahidan wa mubashiran, menyebarkan berita gembira bahawasanya ada syurga kepada orang yang beramal amalan salih, beriman kepada Allah, wa nadhira. Ini ayat yang serupa ini ada sebut dalam at-Taurah, tapi tambahan dia wa hirzan lil ummiyin. Hirzan yakni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam seorang rasul yang ambil cakna mengenai al-ummiyin, yani orang Arab. Sebab Rasulullah kata nahnu ummatun ummiyah
لا نقرأ ولا نكتب. Kebanyakan orang Arab tu tuan dirahmati Allah, masa di zaman Rasulullah SAW ramai tak erti nak baca, tak erti nak tulis. Sebab tu Rasulullah kata nahnu ummatun ummiyah la naqra wa la naktub. Kemudian Rasulullah SAW ada sifat dia dalam At-Taurah. Allah kata dalam At-Taurah sebelum diubah tu, sekarang ni tak ada dah, orang Yahudi dah ubah habis. Dia sekarang ni tak ada Taurah, dia ada kitab nama dia At-Tulmud. Tulmud, kitab orang Yahudi, rekaan manusia semata-mata. Kemudian Allah kata dalam At-Taurah, samaitukal mutawakkil, antara nama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-mutawakkil, suka bertawakul kepada Allah. Laisa fi fadhin wala ghalidhin, ya salam, seorang bukan fadh, yani bukan kerah hati, bukan bengis, wala ghalidh, bukan kerah. Ghalidh dipanggil. Ghalidh ni tuan-tuan, sikap dia, kalau tengok muka kita jadi rasa, tak kenal orang ni. Contoh, contohlah orang mari kat kuliah, mari lalu mengajar, muka masih gini. Tuan-tuan macam mana perasaan? Tak senyum langsung, dipanggil ghalidh. Betul tak tuan-tuan? Bayangkan ustaz Arab ni mari, muka gini. Macam katak pisah. Tuan-tuan nak dengar? Kata, nak cabut awal ni. Masing-masing cari alasan. Tapi Rasulullah SAW, Allah Subhanahu wa Taala puji Rasulullah dalam surah Ali Imran. فَبِمَا رَحْمَةٍ مِنَ اللَّهِ لِنْتَ لَهُمْ يَا سَلَام. فَبِمَا رَحْمَةٍ مِنَ اللَّهِ لِنْتَ لَهُمْ وَلَوْ كُنْتَ غَلِيظًا فَضَّ الْقَلْبِ لَنْفَضُّوا مِنْ حَوْلِكَ فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين. سورة آل عمران آيات 159. الله سبحانه وتعالى قال يا الله هاي بقى القرآن تدعو تدعو غيأ سموا غيأ تجيتوا كابوا. Memang tak lari macam tu. Kecik Kelantan ni jadi itulah, bila makin budu jadi gitu tu. Jangan marah orang makin budu ni, jangan marah dia. Fabima rahmatin min Allah, dengan kerahmatan Allah Subhanahu wa Taala, linta lahum, dengan rahmat Allah engkau wahai Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ya habibi ya Rasulullah, linta lahum, menjadi lembut kepada mereka. Hati lembut tu. Fabima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta ghalidhan. Ghalidh, ingat kata itu, belajar tu bahasa Arab. Kita nak faham Quran ni, kita nak faham maksud dia, tak lain tak bukan kena juga belajar bahasa Arab. Kena tu wajib. Nak tahu tak lagu mana nak ngaji bahasa Arab senang cepat? Tahu tak? Makan nasi Arab dah tak jadi. Tak jadi. Makan 3-4 pinggan tak jadi apa. Makan kambing tak jadi juga. Ada orang kata, ustaz, makan zaitun. Tak jadi. Dia nak kecik Arab tu, cepat-cepat, bini Arab lalu. Nasihat saya. Syari bini Arab, insyaAllah. Saya boleh jamin, 3 bulan, kecik Arab lancar. Bini Arab Syria, kemah lagi. Kemah kat dah. Jadi, tuan-tuan tak rahmati Allah. Allah Subhanahu Wa Taala sebut, walau kunta ghalidhan faddal qalbi lan faddu min hawli. Walau kunta ghalidhan, kalau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam seorang yang ghalidh, bengis. Orang kata bengis, ustaz. Kasar. Naam. Ghalidh kasar. Kasar. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bukan seorang yang kasar. Seorang hati yang penuh rahmat. Ya salam. Bil mu'minin ra'ufur rahim. Allah sebut dalam surah At-Taubah, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alayhi ma 'anittum harisun 'alaykum bil mu'minin ra'ufur rahim. Bil mu'minin ra'ufur rahim. Hati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam penuh kasih sayang terhadap kita tu. Dia kasih kita, sayang kat kita. Tak ada rasa nak ni ayat 128 tadi, surah Taubah, hujung surah Taubah ayat 128. Rasulullah SAW hati baginda alaihi salatu wasalam, dia nak ambil peduli pasal kita.
Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kalau boleh tak nak seorang hamba Allah, seorang makhluk sesat masuk api neraka. Sebab tu Allah kata, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alayhi ma 'anittum. Payah bagi Rasulullah, aziz, susah bagi Rasulullah. Tengok kita dalam keadaan kesesatan yang nyata, ataupun kita dalam keadaan terpesong daripada jalan yang benar. Subhanallah. Harisun 'alaykum, ambil jakna mengenai kamu. Bil mu'minin ra'uf, ar-ra'uf tuan, orang yang kasih sayang penuh dalam hati. Ya salam. Tuan-tuan rahmati Allah, dalam peperangan Badar, sebelum peperangan Badar, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam duk kemaskan baris. Sahabat tak ramah berapa orang itu? 300 lebih ke? 314 ni? Tak ramah, 314. Duk buat persiapan untuk menghadapi orang kafir daripada Makkah dalam peperangan Badar yang pertama. Tak ada peperangan lain. Al-ma'raka al-ula al-fasilah bain al-haq wal batil. Peperangan pertama yang memisahkan antara benar dan batil. Rasulullah SAW duk kemaskan baris, saf, suruh orang Islam ni baris dalam medan perang. Lalu dia ada macam batang lidi, batang. Rasulullah SAW kana yusawwi as-sufuf. Fakana hunaka sahabi, ada seorang sahabat. Nama dia Sawad. Sawad, saya tak ingat nama dia penuhnya. Allah, tapi nama dia Sawad. Lalu dia macam depan sikit. Dia duduk depan sikit. Lalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam macam tepuk-tepuk sikit. Bukan tepuk panggil bukan lepuk-lepuk buat juga. Bukan lepuk panggil macam sentuh ke? Sentuh gitu je, sentuh lembut gitu je. Istaqim ya Sawad. Rasulullah kata istaqim ya Sawad. Dia baring betul wahai Sawad. Lepas tu Sawad ni pandai dia bijak. Oh, dia buat macam sakit. Laqad awja'tani ya Rasulullah. Ya Rasulullah. Masa tu Sawad dia kain tak cukup. Okey, sahabat yang fakir, miskin, tak ada gambar orang ni. Jadi dia macam perut dia ni terdedah sikit. Kulit perut tu nampak. Jadi batang lidi Rasulullah SAW kena kulit perut dia. Lalu dia macam dia buat sakit. Wallahualam, dia sakit betul kedah. Dia kata, awja'tani ya Rasulullah. Ya Rasulullah, sakit ni. Awak buat aku sakit ya Rasulullah. Uridu an astaqidda mink. Aku nak istaqid, yani aku nak balas. Astaqid, ustaz kata apa astaqid? Astaqid yani balas balik. Balas balik. Allahumma ustaz, jazakallah. Lepas tu Rasulullah kata, Rasulullah baik tu tuan. Rasulullah pemimpin ummah. Rasulullah kata, istaqid ya Sawad, sila. Ah, sila ambil, ambil lalu baik. Allah, zaman kita ada. Tak ada ni Rasulullah. Istaqid ya Sawad, sila ambil. Ah, mu boleh nak nak teh. Tahu tak orang Kelantan kata teh? Teh. Ah, ni orang Kelantan tu. Teh ataupun macam nak pukul balik sila. Istaqid ya Sawad. Lepas tu Sawad pandai pula kata, la ya Rasulullah, laqad darabtani wa ana makshuful batn. Ya Rasulullah, awak tadi pukul saya dengan patang lidi tu, perut aku terdedah tadi. Mana sama tak sama, Rasulullah kena, wahai Rasulullah, awak pun kena buka juga sikit, kena selaklah kain supaya aku nak nampak perutmu Rasulullah. Oh, kena sama. Lalu Rasulullah SAW fakashifa Rasulullah an batnih. Allahu akbar. Rasulullah tuan buka baju, nampak kulit perut Rasulullah. Tengok tu tuan sampai tahap mana. Lepas tu Allahu akbar. Lalu Sawad ni tuan, dia bukan nak ambil kesempatan, bukan nak pukul Rasulullah. Hasya lillah, sahabat dia hormat saya Rasulullah, tapi dia pandai bijak. Lalu tuan, dia pergi peluk, peluk perut Rasulullah, pergi cium perut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pergi cium, cium batu menangis pula dekat perut Rasulullah. Rasulullah kejut tengok dia peluk macam kulit pipi Sawad ni duk mengesel dengan kulit perut Rasulullah sallallahu. Ya Allah. Rasulullah kata, ya Sawad, ma hamalaka ala dhalik. Kenapa engkau buat macam ni? Bapa mu ni pelik juga perangai awak ni, tiba-tiba nak peluk gini. Kata, ya Rasulullah, innaha ma'raka wa khashitu an asquta fiha shahidan fa akhsha an la alqaka ba'da dhalik fa aradtu an yakuna akhiru ahdi fi hadhihi ad-dunya an yalmisa jildi jilduka ya Rasulullah.
Aku nak sebelum aku gugur syahid, dalam hujung nyawa aku ni, ialah medan perang, tahu dah perang, ha, nyawa terlayang ke jari, layang. Aku nak sebelum aku gugur syahid, aku nak kulit aku sentuh dengan kulitmu ya Rasulullah SAW. Fa'aratu an yakuna akhir ahdi fi dunya an yalmisa jildi jilduh. Aku nak kulit aku sentuh kulitmu ya Rasulullah. Allahu Akbar. Lalu sahabat pun tengok terharu dengan akhlak seorang sahabat. Itulah akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan akhlak para sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Rabbi qad 'asayna wa kulluna tama'un fi afwin wa fi وفي اعتاق وجنة مع سيد البشر. اللهم اجمعنا مع حبيبنا رسول الله. ندعو ندعوك ربي من الأعماق لو كان بيننا الحبيب لدنا القاصي والقريب من طيبة قبل المغيب طالبا قرب الحبيب لو كان بيننا الحبيب لدنا القاصي والقريب من طيبة قبل المغيب طالبا قرب الحبيب بقربه النفس تطيب وتدعو الله فيجيب أنوار طه لا تغيب بلغنا لقاه يا مجيب فدتك روحي يا حبيب محمد مكرم الغريب بقربه الروح تطيب يا رحمة للعالمين يا حبيبي يا محمد يا طبيبي يا مؤيد أنت في القلب ممجد جل من صلى عليك يا حبيبي يا محمد يا طبيبي يا مؤيد أنت في القلب ممجد جل من صلى عليك جل من صلى عليك اللهم صل عليك يا حبيبي يا رسول الله. Tuan-tuan rahmati Allah. Minta maaf kalau suara serak sikit. Sebab sebenarnya baru baik demam. Mudah-mudahan insya-Allah tak turun hujan pula. Sebab suara serak sikit. Allah Subhanahu Wa Taala firman dalam surah Ali Imran juga.
قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. سورة آل عمران آية 31. شوف شيء كذا تكو ولا سلا مستعد حفا آية بتو الحمد لله بتو الحمد لله. أوكي تتكو بآية قرآني تتكو سلا سكي الحمد لله. الله سبحانه وتعالى سبوت قل إن كنتم تحبون الله. الله سبحانه وتعالى كاتب kepada نبي محمد صلى الله عليه وسلم kalau kamu mengaku sayang kepada Allah Subhanahu wa taala fattabi'uni, lalu kamu kena ikut aku. Allah Subhanahu wa taala suruh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kata kepada sahabat dia, kalau kamu sayang kepada Allah kamu kena ikut aku. Fattabi'uni yuhibbukumullah, ikutlah aku lalu Allah Subhanahu wa taala sayang kamu. Wa yaghfir lakum dhunubakum, dan Allah Subhanahu wa taala akan hapuskan dosa-dosa kamu. Wallahu ghafurur rahim. Allah Subhanahu wa taala Maha mengampuni segala dosa dan Maha penyayang. Tuan-tuan rahmati Allah, yang kita insya-Allah nak sentuh hari ini dua perkara. Kerahmatan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam aspek ibadah dan aspek keluarga. Satu lagi sudut yang saya akan sentuh, enam kelebihan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang sebut dalam hadis dalam riwayat Muslim. Yang pertama tuan-tuan rahmati Allah, kerahmatan Rasulullah yang kita sebut tadi, fabima rahmatin min Allah lint lahum walau kunta ghalidan fadhdha alqalb, kalau Rasulullah SAW seorang yang kasar bengih, lan faddu min hawlik, sahabat tuan-tuan akan lari berkelimpang, lari berkeliaran kalau kata Rasulullah seorang yang kasar. Tapi tak tuan-tuan, tengok antara kerahmatan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam salat tuan-tuan. Dalam salat kita nak tengok hak-hak jenis hak semaya alhamdulillah. Tapi betapa ramai tuan-tuan, betapa ramai lagi yang mengaku umat Nabi Muhammad tapi tak mari sembahyang. Ramai tuan-tuan, Allahu Rabbi. Ramai lagi umat Islam yang boleh dengar azan berkumandang sebelah rumah dia tak mari sembahyang. Tak tahu hati gapo dia, jenis hati dia ni. Hati gerah dah ni sebenarnya. Dalam bab salat, yaqul alaihi salatu wassalam, riwayat seorang sahabat nama dia Abu Mas'ud Al-Ansari. جاء رجل الى رسول الله صلى الله عليه وسلم ada seorang datang ke رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله والله اني لا اتاخر عن صلاه الغداء لفلان مما يطيل بنا. Dia kata, ya Rasulullah, aku sengaja mari lewat sembahyang sengaja kerana ada seorang tok imam ni hok mari ni dia panjang sangat, jadi orang ni sengaja tak mari. Awal dia mari lewat, dia sengaja mari lewat supaya imam baca habis baru dia masuk, sebab tu imam baca panjang. Tapi dak tu masya-Allah tu imam kita tadi alhamdulillah baca cukup, bukan setakat bacaan dia kemah tapi sedap. Allahu akbar, boleh kata nyaku sungguh demi Allah. Antara jarang sekali saya jadi makmum boleh khusyuk seperti tadi, khusyuk betul, tak mikir bini, tak mikir anak, tak mikir kapur sikit habu, tak mikir panji di berlaku di tengah ni. Sedap kata, sedap ustaz macam ni. Kadang-kadang kita bila start semayang, tuan-tuan boleh tahu keadaan kita bila sebut Allahu Akbar. Tok Imam start baca Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirrahmanirrahim, baca kita pun dah hanyut dah. Dengar bunyi waladhallin amin. Lepas tu kita mula mikir, bini aku bersih dah tadi, kalau lalu jaya beli pamper, beli pamper jangan lupa ni. Oh marah bini aku kejap ni. Duk mikir dah rasa, kena beli ikan juga. Bini aku nak makan ikan bakar dah ni. Berat. Sedar tak sedar? Assalamualaikum warahmatullahi. Habis main. Tapi alhamdulillah tadi nyaku. Tahu tak nyaku? Tuan-tuan tahu tak nyaku? Tahu eh? Nyaku tu maksudnya nyakuk tak ada tak mana sedap macam ada nyamuk ni, sedap ni dia punya nyamuk ni nyakuk
Oh, dia tengok ada Pak Arab duduk mengajar ni, kata, oh sedap ni, mana ni? Oh, darah sedap. Oh, tuan-tuan, sebab tu Rasulullah SAW kata, pesan kepada kita, man lam yataghanna bil Quran falaysa minna. Rasulullah kata, orang tak ada alunan bacaan sedap dalam Quran, bukan orang kita. Kita digalakkan baca dengan sedap tu tuan, supaya menjadi daya tarikan. Tengok Masya Allah, ustaz baca kata, eh ni ustaz Arab ke ustaz sini ni? Banyak kali fikir, eh ni ustaz Malaysia ke orang Melayu ke Arab ni? Masya Allah, alhamdulillah ustaz, barakallahu fika ala hadha sawt al-jamil. Naam, lianna sawtak sayati sayaj'al an-nas yuhibbuna as-salah. Suara orang sedap tu tuan, dia akan buat orang suka sembahyang. Betul tak tuan? Percaya ke tak? Beza orang baca sedap, eh? Baca like beza. Ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka syahidan wa mubashshiran wa nadhira. Beza ke tak? Tengok bacaan ni dengan bacaan. Ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka syahidan wa mubashshiran wa nadhira. Beza ke tak? Beza. Hak ni apa dia baca ni? Hak tu Quran. Sebab tu Rasul kata, man lam yataghanna bil Quran falaysa minna. Orang tak ada lagu dalam baca Quran, bukan orang kita. Dia kena ada lagu comel sikit, supaya orang pun, orang kata mendayu-dayu, memikat hati orang. Alhamdulillah. Tapi kadang-kadang ada imam di zaman Rasulullah ni baca panjang sangat. Kadang-kadang orang panjang ni tuan-tuan, kita kena mikir. Jadi tengok keadaan yang berlaku ni. Jadi orang ni mengadu kepada Rasulullah, ya Rasulullah, aku nak mari sembahyang awal. Tapi bila tengok imam hak ni, hak seorang ni, dia kata, aku akan sengaja lewatkan, tunggu dia habis baca baru aku masuk. Abu Mas'ud Al-Ansari, sahabat lain, dia kata, fama raitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ghadiban fi maw'izatin qat mithla dhalika al-yawm. Tak pernah tengok Rasulullah SAW marah seperti hari tersebut. Lalu Rasulullah SAW panggil orang semua, ayuhan nas, inna minkum munaffirin. Wahai manusia, ada di kalangan kamu yang buat orang tak suka mari sembahyang masjid. Nah, inna minkum munaffirin. Al-munaffir alladhi yaj'al an-nas yabta'idun 'an as-salah. Dalam bahasa Arab dia panggil munaffir. Munaffir yani buat orang tak suka mari masjid. Dia panggil munaffir. Rasul kata, inna minkum munaffirin. Di kalangan kamu ada golongan yang buat orang tak suka sembahyang. Faman salla bin-nas imaman فليقصر في صلاته او كما قال عليه الصلاه والسلام فمن صلى بالناس اماما فليخفف. Bila jadi imam dia kena singkatkan, tak boleh baca panjang sangat. فان فيهم الضعيف والكبير وذا الحاجه. Bila makmum mari tuan, di kalangan makmum ada tiga. فان فيهم الضعيف, ada di kalangan mereka hok lemah, hok sakit, kita tak tahu demam, minta maaf. Mari pula orang kecek Kelantan. Tuan, hok demam tu tuan, hok dia sakit. Kita tak tahu dia demam tapi dia mari sembahyang. Kita pula baca panjang, kita suka. Mari masya-Allah baca tiga muka surat contoh, kalau baca contoh tu tiga muka surat rakaat pertama. Segar makmum pun bila nak habis ni ustaz ni ada kata dalam hati tu tak? Tak apa satu ayat, dua ayat, tiga ayat tak apa tuan. Tapi kalau panjang maksudnya saya pernah sembahyang belakang seorang imam Arab. Memang suara dia sedap. Orang Allah, orang Arab ni, imam Arab ni pantang orang puji dia. Orang kata, oh sedap ustaz Arab ni baca. Orang dia tak faham Melayu tapi orang terjemah. Ya qulun sautu ka jamil. Orang jemaah kata suara mu sedap. Saya ada masa tu, saya pun cakap dia, sautu masya-Allah syekh jamil. Jamil sautu. Bacaan mu sedap. Dia ni pantang dipuji. Betul tak saya sebut pantang? Pantang dipuji. Jadi imam tuan, surah Al-Hujurat. Rakaat pertama satu muka surah setengah. Rakaat pertama tu sembahyang maghrib kita, rakaat pertama dia baca satu muka surat setengah. Satu muka, betul saya sebut? Dia start daripada ya, baca permulaan, baca sedap. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu la tuqaddimu baina yadayillahi wa rasulih wattaqullah innallaha samiyun alim. Kita pun sedap, Allah sedap. Ya ayyuhalladzina amanu, panjang baca habis. Saya kata, oh kejap lagi berhenti lah tu, kejap lagi berhenti. Lima ayat tu tuan habis. Lima ayat pertama ni setengah muka surat. Saya kata kejap lagi berhenti lah tu. Lepas tu masuk ayat kenai.
يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن sambung lagi. Saya tu tuan dah hilang khusyuk dah, sebab saya antara orang yang royak dia mu baca sedap. Saya rasa ni naik syih dah ni, syih Arab ni. Bahaya syih Arab bila naik syih, berat lah. Bahaya. Masuk tu tuan, tengok saya kata berat dah, peluh dah, peluh saya, padahal ikon ada. Saya kata kejap lagi orang marah kat orang Arab ni. Tapi alhamdulillah muju makmum tak lari. Saya dalam hati kata kejap lagi mesti ada hok. Memang ada bunyi macam-macam bunyi. Ada orang bersing, ada hok macam-macam. Jadi subhanallah, Rasulullah SAW kata faman salla bin nas falyaqsur aw yukhaffif. Ustaz, hal ta'rif al-matan? Ustaz ingat tak matan hadis? Faman salla bin nas aw kama qala Aisyah sallam, saya ingat tak ingat matan betul. Faman salla bin nas falyaqsur aw yukhaffif, yani ringankan sembahyang dia supaya nyanyi ke orang belakang. Sebab tu Rasulullah kata fa inna fihim ad-da'if, ada di kalangan mereka orang lemah. Wa inna fihim ad-da'if wa inna fihim al-kabir, ada di kalangan makmum orang tua dah 50 ada, 60, kadang-kadang kala 70 pun ada. Tuan alhamdulillah nyanyi dia, kita baca panjang so kita sedar. Ini satu. Tapi alhamdulillah masya-Allah, tengok ustaz kita dia tahu dua ayat aja, dua ayat tak panjang, tiga ayat tak apa, empat ayat dia tak apa. Tapi kadang-kala ada orang hak saya pengalami, rekat pertama satu muka surat setengah, rekat kedua habis surah Al-Hujurat tu tuan. Habis surah Al-Hujurat di sembahyang maghrib. Yani hampir tiga muka surat tu. Bukan bulan puasa, hari biasa. Tengok jemaah muka gini belakang. Marah belakang dah. Tak orang berat dah. Tapi akhlak orang Melayu, dia tak suka menyinggung perasaan orang. Dia tak akan sapa Syekh Arab mulai kali slow-slow sikit. Nyanyi kau kan? Tak ada. Orang Melayu ni lembut hati dia, subhanallah. Jadi itulah tuan-tuan, ni satu kerahmatan Rasulullah. Ada lagi hadis Rasulullah SAW kata qala alaihi salatu wassalam, ni dalam Sahih Muslim tuan-tuan, bab as-salah. Inni, Rasulullah kata inni la adkhulu fi as-salah, inni la adkhulu fi as-salah fa uridu an uti. Rasulullah SAW kata aku masuk nak jadi imam, nak semayang, niat aku, tujuan aku nak baca panjang. Fa asma'u bukaa as-sabi. Rasulullah SAW dengar tangisan seorang kanak-kanak belakang di kawasan wanita. Fa asma'u bukaa as-sabi fa atajawwazu fi salati khishyatan ala ummi aw khishyatan ala ummi. Bila aku dengar tangisan budak-budak kecil belakang, Rasulullah SAW singkatkan sembahyang dia sebab nyanyo kat mak dia. Tuan-tuan faham tak nyanyo? Kesian. Rasulullah SAW singkatkan salat dia sebab kesian kepada ibu kanak-kanak, takut mak dia semayang, anak dia nak susu, nak gapo, nak kecil dan sebagainya. Rasulullah SAW singkatkan salat dia kerana kerahmatan. Sebab tu Allah Subhanahu Wa Taala kata fabima rahmatin minallahi linta lahum walau kunta ghalidhan faddal qalbi lan faddu min hawlik fa'fu anhum, maafkanlah mereka. Fa'fu anhum wastaghfir lahum, ampuni, minta pengampunan daripada Allah untuk mereka. Wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr, minta pandangan para sahabatmu ya Rasulullah. Fa idza azamta fatawakkal 'ala Allah, bila engkau buat satu keputusan, tawakkal 'ala Allah. Inna Allaha yuhibbul mutawakkilin. Allah Subhanahu wa Ta'ala sayang orang yang bertawakal kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hok ni tuan-tuan jangan terkejut Mesti orang tanya ni air gapo ustaz bawa ni? Air ketum ke? Bukan. Ni air campur dengan asal Campur dengan madu. Saya sengaja bawa sebab ialah suara ni serak, perlukan air pengelici sikit. Boleh saya minum Ya Ustaz? Air ketum. Bahaya. Sudah Ustaz, dah bukan. Kalau air ketum, air ketum ke air tua ke Kalau belah-belah besu, belah Kelantan ni banyak air tua, air nira. Dah tuan-tuan, ni air asal betul.
saya panggil asal madu eh, sebab di rumah saya tak nak, tak boleh nak sebut madu, kata madu sangat sensitif. Bini saya marah lalu. Jadi saya sebut kata Arab. Kalau saya tanya orang rumah, sayang mana air asal abang, mana asal dia, dia okey, jangan sebut. Mana madu abang, kalau sebut madu berat dah tuan-tuan. Dua hari merajuk. Jadi sebab itulah saya sebut asal dalam bahasa. Allahumma salli alaihi wa sallam. Sikit ya tuan-tuan, kita nak selawat atas Rasulullah SAW supaya dia dapat berkat sungguh. Ya Rasul Allah, ya Rasul Allah, ya خير من جاء الوجود، يا خير من جاء الوجود، يا رسول الله، يا يا من عليك صلى الله في السماوات العلى، يا من عليك صلى الله في السماوات العلى، يا حبيبي يا رسول الله، يا رسول الله، اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل عليك يا رسول الله. الله سبحانه وتعالى menyuruh kita tuan-tuan supaya kita banyakkan selawat dan salam. Ya ayyuhalladzina, innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allah dan para malaikat berselawat atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apatah lagi kita tuan-tuan. Ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Kita wahai orang beriman, banyakkan selawat dan salam atas Nabi Muhammad SAW. Bahkan Allah Subhanahu wa taala memberikan amaran tuan-tuan. Amaran yang keras. Mereka yang mencerca ataupun menjatuhkan nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah Subhanahu wa taala akan sediakan azab yang dahsyat. Tadi ayat 56, ayat 57 surah Al-Ahzab. Innal ladhina yu'dhuna Allaha wa rasulahu la'anahumullahu fid dunya wal akhirah wa a'adda lahum 'adaban muhina. Innal ladhina yu'dhuna Allah wa rasulahu, mereka yang menjatuhkan ataupun mengganggu, mencela nama Allah dan Rasul, la'anahum Allah fi dunya wal akhirah, Allah Subhanahu wa taala melaknat mereka di dunia dan akhirat. Wa a'adda lahum 'adaban muhina, dan Allah Subhanahu wa taala sediakan azab yang menghina mereka di akhirat nanti. Insyaallah bahagian yang kedua Allah nyanyi kat bawah. Tuan boleh tak? Boleh lagi. Boleh insyaallah. Nampak baru start ni baru dia dua. Dah nak ke mana? Sedap pula mari sini.
tengok jemaah muka comel, golongan yang hebat. Allah, payuh nak jumpa ni orang soleh tu tuan. Orang soleh yang makmurkan rumah Allah ni bukan sembarangan orang ni. Nah. Orang yang dipuji oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala memuji golongan yang soleh dalam surah An-Nur. Allah Subhanahu wa taala sebut fi buyutin adzina Allah an turfa'a wa yuzkara fiha ismuh yusabbihu lahu fiha bilghuduwi wal asal rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah. Ya Allah, di rumah Allah ni, fi buyutin adzina Allah an turfa'. Di rumah Allah, ya Allah Subhanahu wa taala suka dimakmurkan, dibina dengan semayang dan zakat dan kehadiran majlis ilmu. Yusabbihu lahu fiha, ditasbih, sebut nama Allah, sanjung nama Allah. Fil ghudwi wal asal, yang mereka ni sebut nama Allah siang dan malam. Siapa? Rijal, orang jateh, orang latih kata, orang lelaki hebat. Rijalun la tulhihim tijaratu wala bay'un an dhikrillah, orang lelaki yang sebenar, yang tidak memedulikan urusan jual beli, perniagaan. Dunia ditinggal, letak belakang dia. Sebab dia beri keutamaan untuk semayang dan wujud di masjid Allah Subhanahu wa taala. Allahu akbar. Tuan-tuan rahmati Allah, antara kelebihan Rasulullah SAW yang sebut dalam Sahih Muslim dan At-Tirmizi wa Ibn Majah, qala alaihi salatu wassalam an Abi Hurairah radhiyallahu an, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala fuddiltu 'ala al-anbiya bi sitt. Kelebihan Rasulullah berbanding rasul-rasul yang lain ada 6. Mari kita tengok sedap ni. U'titu jawami' al-kalim. Yang pertama, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diberikan jawami' al-kalim, yakni Rasulullah bila bercakap, kata-kata Rasulullah padat dan singkat. Singkat dan padat. Orang sini kata apa? Singkat dan padat tau. Maksudnya tak payah kecik banyak. Singkat tapi meliputi segala aspek. Contoh, Rasulullah kata, ma naqsa malun min sadaqah. Nikah kedua. Pendek je. Hadis ni. Rasulullah kata, ma naqsa malun min sadaqah. Duit. Bila kita pergi sadaqah, kalau kita nak syarah, Allah rasa sejah duduk. Tapi saya sebentar. Contoh, ma naqsa malun min sadaqah. Kalau kita pergi sadaqah, duit kita tak akan berkurangnya. Ustaz jelas saya kecil. Betul. Tengok, ringkas Rasulullah kata, ma naqsa malun min sadaqah. Kalau kita beri sedekah, duit kita tak akan kurang, akan bertambah. Ringkas. Bila orang datang kat Rasulullah SAW tanya, ya Rasulullah, man ahaqqun nasi bi sohbati? Siapa orang hak paling layak untuk jadi sahabat ambo, jadi saing ambo? Minta nasihat Rasulullah. Rasulullah kata kamu, ummuk. Satu kata ibumu. Ya Allah, tengok, ada lagi banyak. Sebab tu kelebihan Rasulullah SAW dipanggil jawami'ul kalim. Sebut sekali, ringkas dan padat. Ini yang pertama. Yang kedua, wa nusirtu bir-ru'b. Rasulullah SAW dapat kemenangan bila nama Rasulullah sampai kepada orang. Kadangkala orang dengar nama Rasulullah, orang takut dah. Yakni musuh Rasulullah SAW terjampak ketakutan dalam hati mereka bila sebut nama Nabi Muhammad SAW. Orang Yahudi dulu, Yahudi dah tuan, Yahud Bani Quraidah, Bani Qainuqa, Yahudi ni yang sedang membakar pokok-pokok zaitun di bumi Palestin. Sekarang ni mereka jahat dia tuan. Kebakaran yang tuan-tuan tengok di bumi Palestin ni sebenarnya mereka buat ni, angkara mereka. Sebab mereka nak hapuskan pokok dipanggil zaitun. Pokok zaitun. Panggil apa sini pokok zaitun? Zaitun juga. Masya Allah. Hebat. Ingat ada perkataan lain. Ingat orang sebut pokok olive, ustaz. Olive oil. Olive, ustaz. Olive. Di Seri Kembangan panggil olive. Dia orang nak bakar pokok-pokok zaitun dan nak wujudkan penginapan ataupun nak membina perumahan baru untuk orang Yahudi. Dan mereka nak menanam pokok mereka yang digelar Syajarul Gharqad. Naam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut bila akhir zaman dalam hadis sahih, satuqatilun al-yahud antum syarqiy nahr wa hum gharbiy. Kamu akan memerangi orang Yahudi di akhir zaman. Kamu di belah tebing timur, mereka tebing barat.
fayantasirul muslimun, kita orang Islam di akhir zaman ni kita akan dapat kemenangan. Lalu orang Yahudi akan lari berkelimpangan, betul tak? Berkelimpangan, berkeliaran. Kalau kelimpangan tak jadi, jadi juga, tapi keliaran lebih, pertempiaran. Lari pertempiaran, orang Yahudi akan lari pertempiaran. Minta maaf, tuan-tuan. Orang Arab ni itulah, walaupun duduk sini 17 tahun tapi Masya Allah, bahasa Melayu ni bahasa yang tinggi dan bahasa yang hebat. Bukan mudah nak menguasai dalam tempoh 17 tahun. Tak boleh. SPM dua kali tak dulu. bahasa hebat ni. Bahasa penting bagi saya, antara bahasa yang saya sanjung, bahasa Melayu. Alhamdulillah. Sebab ni bahasa ilmu, bahasa Jawi. Lepas tu mereka lari pertempiaran. Kemudian dia akan menyorokkan diri, fayakhtabi'ul yahudi wara'al hajari wasyajar. Orang Yahudi akan menyorok, menyembunyikan diri, menyembunyikan diri belakang pokok dan batu. Fayuntiqullah al-hajar wasyajar, Allah Subhanahu wa taala akan suruh pokok dan batu bercakap. Fayaqulul hajar wasyajar ya muslim ya abdullah, akan bercakap, berkecek tu kan. Pokok dan batu ni akan bercakap, wahai hamba Allah, wara'i yahudi ta'ala faqtuluh. Ada Yahudi duduk belakang aku, mari bunuh dia. Illa syajarul gharqad, kecuali pokok al-gharqad. Fa'innahu min syajaril Yahud. Qala alaihi sallam, Rasulullah kata, ni pokok orang Yahudi, dia akan senyap tupah. Tahu tak senyap tupah? Maksudnya senyap teruh, tak kecik langsung. Dia akan menyembunyikan pokok-pokok dia. Dan orang Yahudi, tuan-tuan, sejak saya duduk di Jordan, saya 15 tahun duduk di Jordan. Sejak saya duduk di Jordan tahun 90-an, orang Yahudi banyak menanam pokok-pokok gharqad di dalam Jordan sendiri. Tak payah Palestin, Jordan dah ada dah. Subhanallah. Subhanallah. Jadi tuan-tuan rahmati Allah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kelebihan dia, wa nusurtu bir-ra'b. Ya, dia orang musuh dia takut, takut. Bahkan ada hadis lain, wa nusurtu bir-ra'b masirata syahr. Perjalanan sebulan. Orang musuh Allah, musuh Rasulullah, tahu Rasulullah nak mari, takut lalu, takut belaka. Kemudian wa uhillat liyal ghanaim. Yang ketiga, kelebihan Rasulullah berbanding rasul-rasul yang lain, uhillat liyal ghanaim, semua ghanimah, rampasan perang yang Rasulullah dapat jadi halal bagi Rasulullah. Yang keempat, wa ju'ilat liyal ardu masjidan wa tahura. Setiap tempat, setiap tempat di bumi Allah ini adalah tempat yang bersih dan menjadi masjid untuk Rasulullah dan umat dia. Kita buat apa panggil masjid tu, tuan? Nak tanya satu soalan. Tengok tadi janji tak tanya. Jadi tadi saya janji dah tak tanya. Tak, saya janji tak kekah tengok, tak? Kekah pun dia saya janji. Habis tu saya tanya, buat apa kita panggil masjid tu, tuan? Masjid. Buat apa tuan boleh, insyaAllah? Rasa tuan hebat. Allahu Akbar. Kemah boleh. Hebat ni. Tak payah bini Arab dah, boleh kecik Arab dah. Boleh faham Arab dah. Naam. Kita panggil masjid makan sujud. Makan sujud. Al-makan alladhi nasjudu alaih yusamma masjid. Naam, isim makan kita panggil. Orang Arab panggil ismu makan. Nama tempat. Bukan makan tu, tuan. Orang Arab kata makan yang ni tempat. Sebab tu Rasulullah kelebihan dia dan umat dia, وَجُعِلَتْ لِيَ الْأَرْضُ مَسْجِدًا وَطَهُرًا. Setiap tempat bersih, kering, kita boleh jadikan tempat sujud. Subhanallah. Itu kelebihan. Kalau agama lain, Yahudi dan agama Kristian, tak ada kelebihan gini. وَأُرْسِلْتُ إِلَى الْخَلْقِ كَافَةً. Ya salam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diutuskan kepada seluruh manusia, seluruh makhluk, إِلَى الْجِنِّ وَالْإِنْسِ. Ya Allah. Sebab tu jin, tuan-tuan, kali pertama mereka dengar Al-Quran, datang dengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngaji. Allah Subhanahu wa taala sebut dalam surah Al-Ahqaf, wa in sarafna ilayka nafaran minal jin yastami'una al-Quran falamma hadaruhu qalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qaumihim munzirin. وَإِذْ صَرَفْنَا إِلَيْكَ نَفَرًا مِنَ الْجِنِّ. Jin, tuan-tuan, ya Allah, jin datang ke majlis, mari ke Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengar Al-Quran. Ya Allah, وَإِذْ صَرَفْنَا إِلَيْكَ نَفَرًا, sekelompok kecil, مِنَ الْجِنِّ يَسْتَمِعُونَ الْقُرْآنَ فَلَمَّا حَضَرُوا, bila mereka datang dengar Rasulullah baca, قَالُوا أَنْصِتُوا, ketua mereka, ada ketua besar, besar ke dapur, أَنْصِتُوا, senyap, jangan duk kecik. Kita manusia lah ni, tuan, dengar Al-Quran kecik sebacik. Allahu Rabbi.
فلما حضروه قالوا أنصتوا فلما قضي بلا رسول الله حبه بچر ولوا إلى قومهم منذرين مريكا لاغي masing-masing pergi jumpa kaum dia, kaum puak-puak jin tu tuan. Sebut kata qalu ya qaumana inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa musaddiqan lima bayna yadayhi yahdi ila al-haqq wa ila tariqin mustaqim. Mereka balik masing-masing royak sek-sek dia, tuan-tuan sek-sek dia, sek-sek geng-geng dia. Ya qaumana inna sami'na kitaban, kami telah dengar satu kitab, unzila min ba'di Musa, adalah jin nasibin, tuan-tuan. Jin ni mari pada Syria. Syria pun ada jin, tuan-tuan. Bukan Arab saja ni. Sorry. Ada jin juga. Jin Syria ada. Jin setiap tempat ada ni. Di Syria, di Misya, di Seri Kembangan. Masjid ni pun ada jin. Tapi jin hak salih. Mari dengar sekali. Jadi tuan-tuan rahmati Allah Rasulullah SAW, diutuskan untuk semua makhluk. Ni yang kelima ada. Yang keenam, wa khutima biyan nabiyyun, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diutuskan sebagai khatamul anbiya wal rusul, nabi khatam. Nak kata apa khatam? Ustaz. Penama Allah kemah, penutup Allah Rabbi kemah molek. Kita dapat dua perkataan perkataan Melayu tu mah. Khatam yakni penutup dan penama. Naam. Sebab tu Allah Subhanahu wa taala sebut dalam surah Al-Ahzab ayat 40, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa khataman nabiyyin wa kana Allahu bikulli shay'in 'alima. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bukan ayah seorang di kalangan kamu, walakin rasulullah wa khataman nabiyyin, dia adalah penutup segala rasul. Wa kana Allahu bikulli shay'in 'alima, Allah Subhanahu wa taala mengetahui segala-galanya. Tuan-tuan rahmati Allah, kesian kat orang nak semayah. Last kali insya-Allah nak sebutnya, buat apa? Hak ni mesti orang tertanya-tanya. Mana pak Arab ni mari sini, mari gapo sini? Arab ni buat apa boleh kecik Melayu ni? Tuan-tuan rahmati Allah, sebab apa saya boleh kecik Melayu ni? Sebabnya akhlak dan kelebihan orang Malaysia yang menjadi contoh tauladan kepada saya. Masa saya ngaji di Jordan tahun 95, lama dah ni. Masa masuk universiti, saya tak ada sain, tak ada kawan sain, orang Kelantan kata sain, tak ada kawan. Kawan saya tak ada. Saya mula-mula jumpa tengok pelajar Malaysia ni, tengok dalam kelas kelakuan sopan santun, tak buat kucar dalam kelas. Tahu tak kucar? Tak buat kacau dalam kelas, duduk molek dalam kelas, duduk depan sekali. Orang Arab sik-sik saya ni, bangsa saya duduk main belakang, duduk baloh ambil kertas gupa, kertas baling kat saya, dia hok ni baling, oh baloh tu. Jadi saya tengok, kata somak sungguh pak Arab ni tu, tuan. Saya kata tak boleh nak sign orang Arab. Somak tak, somak jeng jeng keren. Orang Kelantan kata somak ni tak boleh gerak ke? Jadi saya kata, ya Allah, bagusnya pelajar Malaysia ni. Jadi saya duduk sebelah seorang Kelantan. Budak Kelantan ni, nama dia Hasmadi. Saya panggil Abadi masa tu. Jadi saya nak kecik dengan dia, saya pergi ke sebelah dia. Saya tanya, Assalamualaikum. Dia pun tengok. Kat sana tu, tuan, sungguh, suasana di Jordan, di Mafraq, orang Malaysia takut dengan orang Arab. Bukan takut kekuatan dia, dia macam tak nak bersaing. Sebab banyak sebab, kita ni kasar, kita ni kalut, bolok. Tahu tak bolok? Bolok tahu tak? Orang KM mungkin tak tahu. Bolok ni gelabah. Bukit gelabah dah ada. Orang Kelantan, oh ya sikit. Aku terjemah sikit. Bolok ke apa dia? Bolok. Kalut-kalut, ya. Kalut sikit. Jadi, bau kita pun, Allah, bau kuat sikit. Kadang-kadang seminggu mandi sekali. Tak, tuan-tuan jangan risau. Saya mandi, Alhamdulillah. Saya mari sini nak mandi. Mandi dua kali. Bini suruh mandi semua. Jadi, saya tanya dia, anta min ain ya akhi? Awak ni dari mana? Dia kata, ana min Kelantan, dia kata. Dia kata, saya daripada Kelantan. Sain dia sebelah dia, kawan dia, dia sikuh dia. Kata, mu ni wayak Kelate. Pak Arab ni mana tahu Kelate? Mu wayak Malaysia. Oh, dia kata, ana asif.
dia minta maaf, kata ana ana min Malaysia, dia kata. Oh, baru sebut Malaysia. Kita pun, oh Malaysia. Kita baru nak kaji pasal Malaysia. Akhlak tu tuan menjadi contoh, subhanallah. Jadi saya tengok akhlak ni, saya tertarik. Akhlak kesopanan. Pelajar Malaysia bila nak nak apa ni, nak pergi berjalan, nak dia akan minta lalu, okey. Minta lalu, dia ayat tangan gini. Nak nak naik bah, kita habis kuliah pukul 5. Jadi orang Arab ni semua pelajar-pelajar universiti nak balik belakang pukul 5, nak balik belakang 2000 3000 pelajar nak berebut naik 4-5 buah buah bah. Bah ni, bah coaster. 2000 orang nak naik 5 bah ni, 5 mana muat? Satu bah boleh muat 35 orang. Bayangkan semua berebut. Orang Arab tak tahu beratur, tak ada. Nak naik bah tu, Allah. Bah ni dia segan semua. Tak boleh nak beratur, pintu kecil boleh muat seorang. Bayangkan semua nak masuk ikut pintu, tak dang pintu masuk ikut tingkap. Masuk kat tingkap, kadang-kala driver ni jadi sumat, pakai sumat keju. Tengok orang masuk ikut tingkap sebelah dia. Oh. Jadi saya tengok pelajar Malaysia tak berebut, duduk relax tepi belakang. Subhanallah, saya kata tanya, ada seorang sain nama dia Mereng. Nama dia Imran. Dia orang Kelantan gitu eh. Imran jadi Mereng. Zuyazan, Mak Jing. Termizi, Miji jadi. Zahri, Ma'i. Oh, subhanallah, sayang kita. Dan dia, apa tak ni, jom kita berbuat. Eh, hi, jangan hi. Kita diajar oleh ayam mak ni, kena kena beratur. Apa nak balas, biar tunggu setengah jam, sementara lagi, selesai tu. Orang beredar habis, ha? Kita boleh pergi, really cool lah, ha? Cool down, boh, kata. Subhanallah, tengok akhlak tu. Jadi banyak benda tu, tuan. Subhanallah, akhlak ni menjadi contoh. Dan yang paling baik, tuan, rahmati Allah. Bila kita menjamu orang makan, membantu orang yang susah, subhanallah. Dulu saya memang orang susah, memang saya orang susah. Pelarian Syria, saya orang Syria tu. Saya orang Syria bukan Tok Syekh jual kapek. Tak orang ingat ni, Tok Arab ni jual kapek kau, jual cincin bakar. Ni Arab Syria kau. Syria. Tapi susah, kita dulu orang susah. Jadi saya nak pergi orang Arab, saya tahu, saya tak lagi dah, tak boleh masuk, tak boleh ngam. Tak kenal ni orang Arab. Pergi rumah saya orang Kelantan, orang ni, Mak Yi tu. Pergi rumah dia. Kita pergi pula masa bila? Timing hak kita pergi tu, timing orang bila puasa ataupun maghrib, dekat maghrib. Kalau bukan puasa, pelajar-pelajar Malaysia yang duduk sewa di luar ni, luar universiti, biasa dia masak, dekat maghrib dia masak nasi. Eh? Dia nak nasi masak. Kita pergi timing tu. Ketuk pintu. Jadi dia tengok, dia buka pintu. Eh, hi, mari buat apa sini? Tahu, mari ziarah, ha? Jalan-jalan rumah demo. Eh, tanggi ni orang tak mari ziarah ni. Demo kita jadi malu. Tak apa, hi, masuk lalu, tak ada dia tanya banyak. Masuk bereng, nak makan nasi, bereng, mari. Saya masuk. Dia masuk tu, tuan. Dia masuk ambil nasi. Dia buka letak atas kuali. Dia letak minyak, minyak zaitun, olive oil eh. Ini sedap masak ni. Dia letak minyak zaitun, lepas tu dia ambil nasi hot semalai ataupun hot baru masuk. Dia letak banyak supaya nak buat banyak ni, tak cukup. 7 orang nak makan, tambah pula 4 arak seorang, lapar. Dia letak nasi atas kuali, dia masuk, dia goreng-goreng. Lepas tu buka almari, saya tahu dia orang susah. Buka almari, pintu demi pintu, gampu dia dalam almari. Budu sokmo. Oh ni stokau budu, buat budu cak tere. Sini budu, sini budu, budu sahaja. Jadi kita tahu tak ada piti, tapi dia nak bantu juga. Tapi ada juga ikan bilik, dia tabur ikan bilik, ambil budu, cak tere, dia cuah atas nasi, Allah, dia cuah, dia goreng. Ada telur, dia pecah telur 3-4 biji. Masak-masak, sambil dia masak tu, tuan, dia baca beberapa ayat. Ayat paling best. وَمَنْ يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا وَيَرْزُقُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبْ وَمَنْ يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ إِنَّ اللَّهَ بَالِغُ أَمْرِهِ قَدْ جَعَلَ اللَّهُ لِكُلِّ شَيْءٍ قَدْرًا. Ya Allah, dia baca kata, eh sedap dia pula baca. Macam ustaz kita, sedap gitu. Kita pun Allah nyakut molek. Tak makan lagi, nyakut dah. Dia lepas masak tu, tuan, dia nyanyi pula. Nyanyi lagu Dikir Barat. Ada seko anak tupang atas jola mokte kudun eko perut lapa jale cari make jale cari make. Mari sik-sik dia mari belakang. Merai, mari, mak jing nyanyi. Ada seko anak tupang atas nyanyi pula. Kita pun ikut juga.
ikut tak tahu mundur, kita ikut je. Lepas tu dia tanya, hei, dia mahu tahu tak siapa dia anak tumpah tu? Hei, siapa dia anak tumpah pula ni? Tahu saya. Oh, demo hi, demo hok perut lapar semua, mari cari, jalan-jalan cari makan, dia kata. Allah, tapi sebab itulah tuan, akhlak, budi, budi bahasa menjadi sebab utama untuk kita mendakwa orang, menunjukkan akhlak yang terbaik insya-Allah, supaya kita menjadi atba' Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan akhlak yang baik, dengan sikap kelembutan, lalu insya-Allah orang akan minat Islam dan akan ikut dakwah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan saya minta maaf banyak lama sangat. Jadi mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberkati majlis ilmu, dan insya-Allah mudah-mudahan kita akan menjadi pengikut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang sekali lagi saya akan sebut dalam surah Al-A'raf ayat 157. Alladzina yattabi'una ar-rasulan nabiyyal ummiyyal ladzi yajidunahu maktuban 'indahum الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون. اللهم اجعلنا من المفلحين واجعلنا من أتباع نبينا محمد يا رب العالمين، الذين يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويحلون الطيبات ويحرمون الخبائث ويتبعون النبي والنور القرآن. يا الله jadikanlah kami orang yang selalu ikut Nabi Muhammad sembahyang selalu dan baca Al-Quran, ikut apa yang datang dalam Quran ya رب العالمين. يا الله وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.